Okay guys, so ni team saya Walter Trading. Okay, so semalam saya pergi JB. Ada yang tanya, tuan, penting ke untuk budak-budak muda ni, penting ke jaga imej? Kan, so boleh tengok ni imej ni orang. Okay, wajah senyum sikit. Okay guys, so kalau korang nak tahu perlu ke jaga imej ataupun tidak, sebab orang kata the goal is to be rich, not to look rich. Betul ke tidak? Pastikan anda tonton sehingga habis. Strolls down the boulevard, but your place is closer than mine. Why don't we go there and have some more wine? 'Cause life is for living. Let's see where the sun might lead. Rasa gairah. Okay, tak boleh nampak pun, nampak tak selera, sebab korang tak ada apa-apa lagi. Faham tak? Contoh orang cakap the goal is to be rich, not to look rich. Betul tak? Kan? So tadi budak-budak pun ramai, tak payah mengarut je, pakai siapa Jepun apa semua boleh. Tengok Mark Zuckerberg tu pakai t-shirt hari-hari. Betul lah, sebab dia Mark Zuckerberg, orang kagum dia pakai. Kalau saya pun pakai hari pakai pagoda, orang kagum. Mak cakap, dia low profile, humble. Cuba kalau hijaz tak ada apa-apa, pakai pagoda, sipa Jepun, naik Satria, kan? Lepas tu pergi jual barang ke jalan, orang cakap apa? Budak ni mana dia, kat mana masjid dia curi barang-barang ni? Betul tak? Korang faham tak? Kan? So, kita kena tahu fasa kita yang mana. Kita bukan dengar ikut je orang cakap. Kita, bila kita dengar apa orang cakap, kita kena menilai tu, kena adil dengan situasi kita. Guys, jadi kesimpulan di sini adalah kalau korang belum ada apa-apa pencapaian lagi, jadi prioriti kita mesti jaga imej, guys. Okay, so tips dia, kalau korang tengok quotes ataupun kata-kata di mana-mana korang jumpa, korang kena nilai ikut level korang dulu. Dan okay, kita tak boleh samakan dengan orang yang berjaya dan orang yang baru nak naik. Semoga perkongsian ini memberi manfaat. Dan jangan lupa guys, kongsikan video ni, semoga ramai anak muda tak salah sangka, tak tersilap dan dapat manfaat. Saya Azri Walter.